Selamat datang kembali di channel Amara Zahid. Again. Okey, hari ni saya Amo. Saya Tia. Tia tinggi. Kita tak tengok lagi. Apa pun tak tengok apa? Tak start lagi. Benda ni, aku tak macam ni aku tak boleh macam ni Okay, jom. Nak kacau siapa? Kacau siapa kat rumah? Jom. Nak tengok reaction orang? Okay, let's get started. I nak buat konten you. You don't record I hari ni lah. Malah. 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 Payu. I nak buat macam ni dengan Cik Nen. Apa Cik Nen tak? Pening lah. Malah. Saya nak pergi tandas saya. Aiman. Ya, ya. Aiman. Siapa dia tu? Tu Omar buat pijak dia. Okay, dia. Aiman, Aiman tahu tak tadi kan. Siapa tu Rahim kan? Dia kata kat. Okey ayu ID sini. Okey tak? Tak okey ah. Tak okey. Ma. Ma. Apa sah? Ma. Ma. You. Ma. Ibu. Ibu, ibu, ibu. I'm a popping. I'm a popping. Oh. Apa? Tipu! Kau nak naik kartun? Ya. Okey. Amo main piano. Amo main piano. Kan, you piano. You suka main piano kan? Main apa yang untuk I. You jadi bass lah. Okey. Ya. Jom. Tunggulah. Sakit lutut. Memo, balik lah. Mau pergi turun gila, Mo. Tak, main turun, Mo. Tak lah. Hah? Saya. You jom lah. Saya. Okay. I tunggu you kat bawah tau. You jom lah ikut. Pialo. Ikut lah I. Pialo. Ha! Tifu! Nak keluar lah kunci kereta mana. You jangan macam tu you. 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 Dah lah! You masuk! Pergi! Cakap masuk, masuk! Pergi! Cakap masuk, masuk! Pergi! Wow, itu. Bukan. Itu ni. Rahim! Rahim! Ni, nampak baju aku tak? Baju? Rahim! Ni, aku punya baju. Ya. Rahim! Aku punya baju, nampak? Mana? Baju dalam ni? Rahim! Hey, eh, macam mana? You, jom lah, you! Jom lah. Lapar lah. Saya amat, amat, amat. Eh, ada orang tak? Ada. Eh, ada Rahim ada lah. Ada Rahim, amat lah. Malu lah. Eh. Eh. Okay. Ha? Boleh masuk ke? Boleh. You cepat lah, lambat lah ni. Sekejap, saya siap, sekejap. Tunggu saya siap tau, 3 jam. Cumi! Hai, lah. Hai, Cuna. You ni asyik pegang cumi je. Asyik melebihkan cumi je. Eh, tahu tak ni kat TikTok kan? Tengok ni TikTok ni best kan? You masak. Tengok, tengok I buat lagu ni. Tengok I buat lagu ni. Lagu apa dia? Lagu ni. Tengok apa hebat tak ai? Hebat tak ai? Tengok ai buat lagu apa? Ih, macam tai eh. Cepatlah you main ni, ai main ni cepat. Okey okey okey. Tak boleh ai, tak boleh ai, tak boleh stres, tak boleh stres. Ai tak boleh lah. Nak maju ah. Ni ni ni. Ni ni. Tu. Yo.
You dah cari iPhone. Ya Allah, apa saya pergi pas jadi macam ni? Sebab you lah. Sini lah ikut I. Eh, Masya, Masya. Tak ada gosip kau. Ah, selalu kan nak gosip aku Masya kan? Dulu selalu ikut I. Saya tak ikut I dah. Semua ikut you je. Eh, itu dia. Aku tak cakap macam tu. Aira dengan Masya kan? Oh, tu lah dia tu. Aira, Masya, Juna nak ikut. Jom je lah. You bawa ah. Jom je lah. You bawa ah. Jom je lah. Okay eh? Jom je lah. Weh, jom je semua. Jom bazar apa? Hah? Bazar? You, anak... anak pergi bazar. You kata you nak pergi ke I. Kata you nak ikut I. Hah? Jom je. Sekejap lah, Teh. Haa, ni kali kalau pakai mask tu macam ni, bagi center. You, muka ambil macam ni ke? Tak, mana ada. Tak, you tak nampak, nampak okey lah. Eh, buat apa tu? Am, sebenarnya serabut lah, Teh serabut tau. Teh banyak sangat, Teh fikir. Belum masuk aku je tu. Apa punya ni? Amak punya. Hah? You. Ambil lah I bagi. You bagi kat I kan? Amak punya. Amak punya ni amak punya. Boleh tak macam satu hari nanti kan? Beli ni lah. Aku dah cakap dah. Kau beli ni memang rugi. Tengok nanti aku jual balik. Aku bukan nak tipu. Membazir je ni. Beli yang ni. Aku cakap betul lah. Duit pun tak ada. Esok teman aku pergi angkat Lamborghini. Tengok motor, tengok kereta, duit pun tak ada. Esok teman aku pergi angkat Lamborghini. Aku nak Lamborghini ni. Lamborghini. Layan je dia ni. Lamborghini McLaren. Nak shoot. Nak shoot. Tak nak shoot. Buat first time, Tek Am minta dia shoot. Nak shoot lah, Am. Tek Am penat lah duduk saja je. Penat lah. Letih lah, Am. Tak shoot. Menipu benar. Woi. Bukan je. Apa sudah jadi? Mana dah aku baca dengan kau? Sebenarnya, happy birthday, Amir. Thank you. Reka-reka. Teh lah. Teh lah. Happy birthday. Teh lah. Tolong Amir ni. Amir kan ni casting Ilya ke Ilya? Saya nak pergi nak pergi kat Amar sat. Nak pergi kat Amar sat. Amar kat sini. Menipu. You. Amir rasa Teh tolong. You pergi keluar lah. Nanti Ilya tolong kita. Wajar mana ada macam tu. Tak ada. Boleh lah meh. Tapi takut tak cantik tau. Tak apalah. Dengan ni tau. Nampak ni. Asalkan nampak ni. Okey. Okey dah.
Tak ikhlas lah TA ni. TA tak macam ni. You jom keluar. Ikut ya. You jom keluar. Ilya suruh macam-macam lah. Ambil makan main. Okey, kita sampai penghujung. Penghujung apa cakap lah. Cakap you tak hati. Kita dah sampai dah penghujung kita punya bertukar body. Okey, jangan lupa subscribe, like and share. Kita jumpa next video. Okey, okay, bye. Bye. Bye.